It's a fear rap time. C'est la pia tout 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 tout. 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 Salah dia tout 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 tout. Orang itu bukan salahku. Salah dia tout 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 tout. Dia tout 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 tout. Cakap pusing, kepala pun rusuk pening. Penyabising, periu semua masing-masing. Siapa sangka, masih ada sama. Simbang kencang, drama-drama dunia. Kedai kopi, dah mula operasi. Tak selari, tetap sensasi. Menjadi-jadi, rupa terkini. Inilah nasibnya, jangan termakan duri. Siapa salah, siapa kalah. Siapa atas, siapa bawah. Bila balah, siapa gagah. Siapa punca, siapa punya masalah. Satu tuding, tiga pusing. Tuduh mak ketuan, hati tak keruan. Siapa mangsa, sebenarnya punya dua muka. Kita tunggu masa. Salah dia tu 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 tu. Orang itu bukan salahku. Salah dia tu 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 tu. Orang itu bukan salahku. Salah dia tu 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 tu. Semua maklum, kau cuma mangsa yang dah dijangka. Orang teraniaya, berpaksa pangsa. Ego biru lebam bekas-bekas tanda. Imajinasi yang disakiti berganda. Imajinasi yang disakiti berganda-ganda. Minda berbuta, hati makin gundah gulana. Salah dia tu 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 tu. Orang itu bukan salahku.